has to be done by the authorities and not individuals using their whims and fancies. Terima kasih um, saya tengok majlis malam ini sangat permai kehadiran baik kalau lihat semua yang ada di sini nampaknya hmm, kita boleh, kalau nak kutip derma pun malam ini yang terbaik Terima kasih banyak, uh, terutama kepada Datuk Umi Ping, uh, Presiden ACC CIM dan seluruh jatuh kuasa dan bagi para rakan-rakan, Speaker Dewan Rakyat, Alili Jemaah Menteri yang ramai hadir itu menggambarkan bahawa ada sinergi yang baik di antara peniaga, pengusaha dan kerajaan madani hari ini. Jadi saya ucap terima kasih kepada semua Ya, memang ramai betul menteri pada malam ni Sebab dia kata di antara uh, Majlis Kalau jamin makan yang agak sedap itu Majlis ACC CIM Cuma saya tak sempat makan banyak Sebab Presiden atau Eng dia banyak bagi kuliah jadi saya tak boleh fokus makan saya sudah uh, terima kasih juga kepada tetamu-tetamu kita dan duta-duta uh, dan tuan-tuan yang terutama yang hadir malam ini tentunya uh, kita berimpun untuk menunjukkan semangat setiap kawan kalangan kita dan agak perlu kita tekankan bahawa Masyarakat, peniaga, Cina Itu sangat prihatin Padahal boleh buat kalau hari uh, sambutan Bulan-bulan puasa Tetapi inilah yang unik, yang istimewa di Malaysia Tak ada siapa suruh, tak ada siapa cadang Tetapi ada semangat dan hormat di antara satu sama lain Hormat, berdasarkan. kisah-kisah baik dan positif ini kadang-kadang jarang diberitahu jarang diberikan liputan dalam media ya. mana negara, bayangkan tak ada salah, peraturan membolehkan ya. dan katalah kalau diadakan juga pada 2-3 Ramadhan malam, mungkin saya pun terpaksa datang juga ha. lepas buka puasa, datang meraihkan tetapi saya bagi pihak rakan-rakan saya, speaker, menteri dan rakan-rakan nak ucapkan dia ya, rasa bukan saya terima kasih tapi terharu kerana semangat setia kawan dan persahabatan begitu rupa. Dan semangat ini patut kita semai di kalangan semua masyarakat negara kita. Malaysia ini negara pelbagai, pelbagai kaum, pelbagai agama, pelbagai budaya, pelbagai negeri dengan pelbagai adat istiadat kekuatan ada kalau kita mau bicara soal kekuatan tetapi kalau kita pandang ringan dan membiarkan keadaan berlarutan maka mungkin unsur-unsur yang akan menimbulkan keterangan. Untuk akhir ini seperti mana sudah tahu kita hangat juga di Selangor dan di negeri-negeri soal ubah ibadat yang tidak ikut peraturan dan juga soal Injil. Jadi saya nak guna juga kesempatan ini cuba menyebut bahawa semua kita tahu ya, peraturannya apa yang boleh, apa yang tidak boleh. Tetapi kita kena tangani dengan baik dengan hormat jangan menghina Islam agama persekutuan dan majoriti umat Islam di sini tapi tidak harus ada mana-mana pandangan untuk menghina amalan keluarga kita masyarakat kita yang lain begitu juga di kalangan bukan Islam Majoriti begitu malam ini umpamanya bila ada anjuran makanan kalau ikut peraturannya biasa dia tidak ada halangan untuk yang lain di meja lain makan apa yang mereka mahu walaupun tidak diikuti uh, oleh penganut Islam tetapi inilah tradisi hormat yang ada dalam di antara paksi madani yang kita hidupkan sekadar membawa semangat kasih sayang di antara kita. Jadi sebab itu bila ada masalah kita tangani dengan baik. Negara ini negara yang harus patuh pada undang-undang. is a nation of laws. Yes, there are issues. There are controversies. There are differences, but the ultimate interest is to protect the stability, sanctity of our beliefs, and at the same time the unity of our people. And uh, whilst there are differences, we have shared these values for hundreds of years. There is therefore no reason that we should allow a small group, a coterie of irresponsible elements, trying to disrupt this. I mean, the latest incident, of course, is the issue of Hindu temples. Now, I made it very clear. In this country, if you respect the rule of law, we cannot allow the indiscriminate building of temples without proper procedures, as the Chinese temple has observed, the Christian churches have observed, the mosques and the surah have observed, and most of the other Hindu temples also observed. So let us be plain because if you do not respect this, you will create issues and problems. But having said that, i must stress a major point here. this country must be based on rules and law, not the whims and fancies of individuals. however strong you may feel, you may like or dislike, respect or disrespect each other's beliefs, but there are ground rules must observe. and therefore, I want to remind my friends, you have been told to observe these rules and you must adhere to these principles, and you have no right whatsoever to take law into your own hands. The law must be respected. And um, there are all forces police, or you go to the courts, them adjudicate. And although there have been cases where temples are built without notice or without permission of the land owners, we have got to use proper procedures. I'm not saying that I condone these excesses, I know it's not necessarily a popular statement. But a country cannot continue to allow any groups to function with complete disrespect for rules and laws. Having said that, we must also understand that this country must remain a peaceful country that observes laws. If you dislike the fact that there, are, there has been uh, Disregard to some by some quarters, only in terms of um, allowing indiscriminate uh, uh, temples being um, erected, we must follow rules and the law. The authorities has been told. The authorities have been directed to ensure that the excesses cannot be tolerated, but it has to be done by the authorities and not individuals using their whims and fancies. I thought I made it quite clear, and let's move on to Hari Raya China punya celebration now. Yeah, and I have to say that um, because I don't want uh, you know this. We, we there's so much this country is doing relatively well it's not perfect we are navigating it every cabinet meeting this Friday for example we have to discuss the issues raised by Ang and our friends the Malay chamber, the Chinese chamber the Indian chamber, Sabah, Sarawak Felda issues or the farmers in um, Kedah, we have to deliberate. Yes, and this is not a perfect system. We navigate, we make adjustments, we listen. I gave an example uh, recently about uh, the efficient manner of government collecting taxes and non-efficient manner of disbursing funds, which is not ours. standard government practice dia kerajaan ni dicekap bila kutip cukai tapi lambat bila nak bayar balik kita dengar apa tindakan kita Amir ada sini kita kata ok kalau begitu kita cari jalan selesaikan maknanya kita dengar ada isu tadi yang dibangkitkan oleh Dato' Isu-isu peniaga Peniaga kecil SMEs Yang harus kita dengar dan kita cuba selesaikan ya. Dan ini cara kita Menjamin ekonomi kita terus kekal baik Dan ekonomi kita secara relatif memang baik Syukur, Alhamdulillah Tetapi syaratnya ada Negara ini aman Politiknya stabil Dan ada hormat dan kerjasama Bantu menjana pertumbuhan memperbaiki kelemahan dan pimpinan seperti jemaah menteri dengar kita bukan tahu semua kita harus dengar dan cuba perbaiki dan ini bagi saya perlu kita teruskan dengan niat yang baik jadi dalam konteks ini juga kita katakan dasar-dasar kita Tentunya ada baiknya. Kalau negara ini punya dasar ekonomi yang buruk, tak mungkin kita dapat pertahankan pertumbuhannya. Kadar pengangguran yang rendah, inflasi yang rendah, pelaburan yang tinggi. Ini semua petunjuk-petunjuk bahawa kita di landasan yang betul. Tetapi bukan landasan yang sempurna. Rakan-rakan saya alih-alih jemaah menteri yang hadir tahu. Tiap minggu, tanpa kecuali. Kita dengar dan kita cuba perbaiki. Dan saya, Dato' Eng, ya, ucap terima kasih kerana masyarakat pendiaga, terutama AC, termasuk SCC, CIM, telah tunjuk semangat kerjasama yang baik di antara syarikat dengan kerajaan. Terima kasih. <coughs> Sudah tahu sebab apa saya ucap terima kasih begitu banyak kali kepada Dato' Eng. Dia tak minta banyak. Dia tahu Kita dah buat kerja Kita tolong jana pertumbuhan ekonomi Kita bagi apa-apa ke kemudahan yang mampu Apa, -apa pinjaman Apa sahaja yang kita dengar Jadi dia pun fahamlah, lah Dia tak mau bebankan saya walaupun saya tahu ada lagi permintaan-permintaan yang akan dihantar melalui memorandum ACCCIM kemudian jadi sesuatu yang dihormati sekalian saya tekankan hal ini di, di, uh, tentang keperluan kita fokus tentang ekonomi ini ya. dan sementara kerajaan harus buat beberapa penyesuaian syarikat termasuk SME pun harus buatlah sedikit penyesuaian saudara minta kita dengar buat beberapa perubahan atau adjustments saya pun bagi tahu boleh tak kita akan lakukan yes kita akui kita akan buat apa-apa perubahan yang perlu seperti mana kita dengar isu cukai isu SMI isu pekerja asing kita cuba tapi dalam masa yang sama saya nak juga minta rakan-rakan terlalu melalui ACC CIM untuk juga mengakui kalau Malaysia ini mau mengangkat kadar pertumbuhannya, mau jadi negara maju dari segi ekonominya, digitalnya, AI-nya, maka rakan-rakan dalam syarikat dan peniaga juga harus dinamik untuk melakukan beberapa anjakan atau penyesuaian. Ini saja yang nak saya nak pesan malam ini. Saya datang dengan rakan-rakan saya hadir jemaah menteri begitu ramai untuk menyatakan penghargaan terima kasih kami kepada saudara, saudara kerana bantu menjadi pakatan yang kuat dalam mengangkat ekonomi Malaysia sebagai suatu yang lebih kukuh. Terima kasih. Jadi dan sempena Hari Raya Cina ini Saya ucap sekali lagi Selamat Hari Raya Cina Xin Nian Kuai Le Xin Nian Hao Nian Nian Hao ah. <laughs> uh, Nian Nian Hao tu memang kena kerja kuat lah Tapi sekali lagi saya ucap terima kasih kepada saudara dan mudah-mudahan tahun kuda ini Dia lebih gagah, lebih kencang, lebih laju ha, ya. Kerana kuda ini juga dikaitkan dengan kelajuan Jadi kita nak laju ekonominya, laju pendidikannya, laju semua Supaya masyarakat Malaysia dari semua kaum, semua kawasan dapat maju bersama kita Terima kasih, saya Syekowi